Ian ni pun cantik juga ni. Mana tu? Eh, sana pun banyaklah lagi. Cantiknya. Eh, ni pun cantik juga ni. Eh, ni lagi cantiklah. Korang tahu tak? Dengan adanya akaun Suri ni, kita ada dua kaedah tau. Sama ada kita boleh guna tunai ataupun barang kemas. Macam ni. Tak percaya? Ya, betul. Akaun Suri.